Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu khaliluhu amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita sambung kembali tafsiran kita dalam surah Al-Qamar, bermula daripada ayat ke-28 muka surah 530 atas sekali. Qala Allah Ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa nabbi'hum anna al-ma'a qismatun bainahum kullu shirbin muqtada fanadaw sahibahum fa'ata فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر فكيف كان عذابي ونذر إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر كذبت قوم لوط بالنذر إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر ولقد راودوه عن ضيفه فطمسنا أعينهم فذوقوا عذابي ونذر ولقد صبحهم بكرة عذاب مستقر فذوقوا عذابي ونذر ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. صدق الله العظيم. Firman Allah pada ayat ke-28 surah Al-Qamar, wa nabbihum anna al-ma'a qismatun bainahum, dan ceritakanlah ataupun beritakanlah ataupun sampaikan suatu kisah yang benar yang pernah berlaku pada zaman ribuan tahun yang terdahulu. Waw di sini ma'tuf atau mu'attaf, masih lagi berkaitan dengan ayat sebelum ini, iaitu kisah yang berlaku pada kaum Samud, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah mengutus buat mereka Nabi Rasul yang bernama Nabi Salih alaihi salatu wassalam. Anna al-ma'a qismatun bainahum, bahawasanya sesungguhnya air itu terbahagi di antara mereka atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi Salih alaihi wasallam beritahu kepada kaumnya, itulah kaum Thamud yang memiliki banyak unta, dan Nabi Salih alaihi wasallam telah diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala seekor unta yang sangat besar. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala perintah bahagikan cara memberi minum akan pada unta-unta mereka. Itu pada kalimah qismatun bainahum. Qismatun bainahum juga pada, yakni air itu dibahagikan di antara mereka. Maksudnya dengan unta betina, iaitulah unta naqatullah itu, iaitu yang Allah Subhanahu Wa Taala beri kepada Nabi Salih alaihi wasallam sebagai unta mukjizat. Lalu diperintah oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar kalau sekiranya unta Nabi Salih alaihi wasallam datang untuk minum, maka dilarang bagi unta-unta yang lain. Itulah pembahagian pada qismatun bainahum. Kullu syirbin muqtada, tiap-tiap giliran minum dihadiri. Itu pada kalimah muqtada, maknanya hadir, maknanya dia datang melalui gilirannya.
Sekiranya pada hari tersebut gilirannya unta Nabi Saleh alaihi wasallam, maka dilarang bagi unta-unta ataupun pemiliknya membawa unta mereka ke tempat minum. Kebiasaan bagi unta-unta untuk minum di situ. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar. Maka mereka pun memanggillah kawan-kawan mereka, lalu mereka berpakat sehingga mereka pun menangkap dan membunuh akan unta yang dikaitkan dengan naqatullah, unta Allah Subhanahu wa taala. Kerana unta itu tidak pernah diternak oleh sesiapa. Dia keluar daripada gunung batu sebagai mukjizat buat Nabi Saleh alaihi wasallam. Akan tetapi oleh kerana Allah Subhanahu wa taala menciptakan akan unta itu seperti mana unta yang lain, cuma tubuhnya jauh lebih besar berbanding unta-unta kebiasaan yang diternak oleh kaum Samud pada ketika itu. Dan tidak lagi diketahui apabila dinisbahkan kepada naqatullah, unta Allah menunjukkan ada keistimewaan. Dan kata ulama, dia lebih masyhur disebut sebagai unta mukjizat buat Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Jadi saya tafsirkan ayat ini, wa nabbihum anna al-ma'a qismatun bainahum, dan beritahukanlah kepada mereka bahawasanya sesungguhnya air itu telah dibahagikan untuk mereka, yakni maksudnya sehari untuk mereka minum dan seharinya untuk unta Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Akan tetapi oleh kerana bagi mereka seolah-olah tempat minum air itu, termasuklah mereka juga perlu mengambilnya daripada situ, milik mereka, yang tidak ada kena-mengena dengan untanya Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Hanya saja perkara ini ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan bukan ditetapkan oleh Nabi Saleh alaihi salatu wassalam, yang mana mereka perlu beriman taat kepada seorang Nabi Rasul, iaitulah Nabi Saleh alaihi salatu wassalam. Kullu syirbin muhtadar, tiap-tiap giliran minum hadir, maksudnya mempunyai giliran yang telah ditentukan. Kalau sekiranya pada hari ini adalah giliran yang unta Nabi Saleh, maka esok mereka datanglah. Kalau sekiranya esok itu giliran yang unta Nabi Saleh, maka esok mereka dilarang untuk datang. Muhtadar itu adalah tempat mereka hadir datang untuk mengambil air dan juga memberi minum kepada unta-unta mereka. Sebagai ulama-ulama tafsir mengatakan bahawasanya apabila unta Nabi Saleh alaihi salatu wassalam minum sehingga puas, sehingga unta Nabi Saleh pun pergi, maka barulah diizinkan unta mereka datang. Maknanya dilarang berkumpul sekali dengan untanya Nabi Saleh alaihi salatu wassalam mengikut pada keumuman qismatum, iaitulah pembahagian tadi. Maksudnya apa? Sekiranya mereka mendapati di situ adanya unta Nabi Saleh alaihi wasallam sedang minum air, maka dilarang mereka untuk membawa unta-unta mereka sehingga minum bersama-sama dengan unta-unta mereka. Maknanya ini perkhususan, dan itu dikait dengan naqatullah, yakni unta yang datang daripada Allah menunjukkan kepada kemukjizatan. Dan perlu kita ketahui bahawasanya mengapa ada kaitan kemukjizatan di sini? Disebabkan kalau sekiranya mereka ingkar, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengazab mereka. Maknanya berlawanan, ataupun mereka mengingkari akan mukjizat tersebut. Fanadaw sahibahum fata'ata fa'aqar, maka mereka pun memanggil teman-temannya, sahabat-sahabatnya, kawan-kawannya. Kemudian apa yang dilakukan oleh mereka? Fata'ata, lalu mereka menangkap unta Nabi Saleh alaihi wasallam. Fa'aqar, fa'aqar maksudnya adalah sehingga membunuhnya. Bagaimana cara mereka membunuhnya? Sebagai ulama tafsir menyatakan mereka menangkapnya,
lalu mereka pun menyembelih akan unta tersebut. Dan kata ulama bahawasanya naqatullah adalah unta yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa ta'ala daripada jenis unta betina. Dan dikatakan juga oleh ulama-ulama kita yang membunuh akan unta tersebut adalah di kalangan kaum Thamud, di antara orang yang paling jahat di antara mereka yang membunuhnya itu. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa ta'ala, idzin ba'atha ashqaha, ketika bangkitnya orang yang paling celaka di antara mereka. Yakni maksudnya mereka bangun, bangkit, menangkap unta Nabi Salih alaihi wasallam lalu membunuh dengan cara menyembelihnya. Pada kalimah Arabi, aqar itu bermaksud menumpuhkannya. Lalu pada balaghah Quran maksudnya adalah menyembelih, lalu itu cara untuk membunuh. Bila unta Nabi Salih alaihi wasallam telah dibunuh mereka, maka unta itu tidak ada gilirannya lagi untuk minum, disebabkan bagi mereka keutamaan lebih diberi pada kaum mereka berbandingnya unta yang dimiliki oleh Nabi Salih alaihi wasallam. Padahal mereka pernah meminta satu mukjizat daripada Nabi Salih untuk membuktikan dia seorang Nabi Rasul. Lalu Allah Subhanahu wa ta'ala memperlihatkan mukjizat tersebut melalui unta betina tersebut. Akan tetapi mereka menolaknya, mengingkarinya, sehingga berani di antara mereka sehingga membunuhnya. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan, fakaifa kana 'adzabi wa nuzur, alangkah dahsyatnya azabku dan ancaman-ancamanku. Maksudnya di atas dunia lagi. Maksudnya Allah Subhanahu wa ta'ala menghukum mereka, dan apabila Allah Subhanahu wa ta'ala menghukum mereka dengan hukuman yang sedahsyat-dahsyatnya yang berlaku di atas dunia lagi, yang berlaku di atas dunia sebagai pembalasan atas kekufuran mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kepada Nabi Salih alaihi wasallam yang merupakan seorang Nabi, seorang Rasul. Dan lebih-lebih lagi mereka menolak dan mendustakan akan Nabi Salih alaihi wasallam. Ayat seterusnya Allah Subhanahu wa ta'ala mengisahkan tentang bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan kaum Thamud, seperti mana firman Allah, inna arsalna alaihim sayhatan wahidatan, sesungguhnya kami telah menimpakan kepada mereka, itulah kaum Thamud, sayhatan wahidatan, satu suara yang sangat-sangat keras, yang dahsyat, cukup dengan wahidatan, dengan satu suara buat mereka. Fakanu kahashimil muhtadhir, maka jadilah mereka seumpama rumput-rumput kering yang kebiasaannya rumput itu dikumpulkan oleh manusia untuk diberikan pada haiwan-haiwan mereka. Itu adalah salah satu pada kiasan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maksudnya Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan mereka sampai ke akar umbinya, sehingga tidak ada di antara mereka yang beriman, mereka Allah Subhanahu wa ta'ala selamatkan. Dan tidak ada di antara mereka yang tidak beriman, mereka Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan. Seperti mana yang telah berlaku pada kaum 'Ad, bahawa Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan seluruh kaumnya kecuali orang-orang yang beriman. Manakala yang berlaku pada zaman Nabi Nuh alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan seluruhnya kecuali orang yang beriman yang berada di atas bahtera. Maka ini tibanya giliran kaum Thamud, Allah Subhanahu wa ta'ala membinasakan mereka seluruhnya, lalu yang tinggal hanya keadaan bagi mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu disebut oleh ulama, Allah membinasakan mereka sampai ke akar umbinya seluruhnya. Bahkan dari riwayat tafsir nyatakan tidak ada satu kaum yang paling banyak di bumi pada ketika itu melainkan kaum Thamud. Satu jumlah yang besar yang pernah hidup di atas dunia pada ketika itu
tapi mereka kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan hanya sebilangan kecil saja yang beriman yang diselamatkan oleh Allah daripada terkena kebinasaan sayhatan wahidatan, sehingga mereka itu jadi seperti mana kahashimil muhtadhir, seperti mana rumput-rumput yang kering. Bagi ulama-ulama tafsir menyatakan bahawasanya tidak ada di antara mereka yang selamat. Mereka mati. Setelah mereka mati, bangkai mereka itu mengeras seperti mana rumput-rumput, seperti mana daun-daun yang kering. Seperti mana juga kata ulama pada kalimah muhtadhir, maksudnya seperti mana seumpama padang rumput yang apabila telah mengering kemudian lebih-lebih lagi terbakar, lalu dia ditiup angin. Oleh kerana itulah tidak adanya kesan-kesan peninggalan, tulang belulang ataupun apa saja pada zamannya ataupun kaumnya Samud yang terdahulu. Disebabkan Allah Subhanahu wa taala membinasakan mereka dalam keadaan seluruhnya, sehingga sebagai ulama-ulama menyatakan keadaan bangkai mereka itu dikeraskan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian mengering, kemudian pula pecah, sehingga seperti mana debu-debu lalu ditiup angin. Itulah keadaannya kaum Samud yang terdahulu, seperti mana juga dikaitkan pada ayat-ayat yang lain. Sebagian lagi kata ulama-ulama kita bahawasanya orang-orang dulu dah, lebih-lebih lagi pada orang Arab yang terdahulu, biasa membuat kandang-kandang untuk ternakan unta mereka dan juga kambing mereka. Lalu mereka pun akan memberi, yakni memberi makan daripada lalang-lalang, rumput-rumput yang berada di semak-semak yang telah mengering, dan kebiasaannya juga adanya durinya. Lalu oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa taala mengkaitkan bahawasanya kalimah ini diturunkan oleh Allah melalui kalimah Hashimil Muhtadhir, agar orang Arab pada zaman Rasulullah lebih memahami maksudnya. Maknanya lebih memahami, disebabkan bahasa ini kebiasaan bagi orang-orang musyrikin memahami kalimah tersebut, dan mereka memahami seumpama rumput-rumput yang telah kering, mereka mengutipnya lalu mereka pun memberi kepada ternakan-ternakan mereka. Seperti mana juga kata ulama-ulama kita bahawasanya maksud ayat ini juga adalah kaitan mereka dibinasakan oleh Allah, sehinggalah mereka dibinasakan dengan cara seperti mana Allah Subhanahu wa taala membinasakan mereka, sehingga mereka menjadi seperti mana debu, lalu ditiup satu angin yang kencang sehingga menghilangkan debu-debu tersebut yang pada asalnya lembut. Debu-debu itu adalah mereka. Itu mudah bagi Allah Subhanahu wa taala sewaktu dia atau dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala membinasakan akan kaum-kaum yang terdahulu. Setelah Allah Subhanahu wa taala menceritakan kisah ini, lalu bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu memahami sedikit sebanyak melalui apa yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala, kerana kisah ini telah dimudahkan bagi Allah untuk umat baginda Rasulullah mengetahui kisahnya. Oleh kerana itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa laqad yassarna al-Qur'an lidzikri fahal min muddakir. Dan sesungguhnya kami telah memudahkan arkan Quran sebagai lidzikri, untuk diambil peringatan, pembelajaran, hikmah, contoh tauladan, iktibar. Fahal min muddakir, maka mahukah mereka itu mengambil pembelajaran melaluinya. Itu yang diulang oleh Allah Subhanahu wa taala berulang-ulang. Bahkan kalimah muddakir seperti mana telah dijelaskan pada tafsiran sebelum ini juga dibaca mudzakir daripada kalimah zakara, yakni telah diberi ingat. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengulang-ulang kisah kaum Samud, kaum Ad, begitu juga beberapa kaum yang disebut oleh Allah, sehingga mereka itu semua dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas dunia lagi, agar
mudah bagi kita mengetahui kisahnya dan mengambil iktibar daripadanya. Ini menunjukkan bahawa ini tidak mustahil. Siapa yang menolak, mendustakan akan seorang Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pasti Allah Subhanahu Wa Taala membinasakannya dengan cara mengazab mereka di atas dunia lagi, seperti mana yang telah disebut oleh Allah pada kaum atau umat-umat yang terdahulu. Kadzabat qaum Lut bin Nuzur, telah mendustakan akan kaum Lut. Lut adalah nabi, seorang rasul yang pernah diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala, bin Nuzur, dengan beberapa ancaman, disebabkan mereka telah mendustakan akan Nabi Lut alaihi salatu wasallam. Dan Nabi Lut alaihi wasallam telah diperintah oleh Allah setelah Allah mengutusnya kepada kaum yang disebutnya dinamai dalam kitab tafsir sebagai kaum Sadum. Itu kaedah membacanya, kaum Sadum. Itu di pada Arabi, itu kaum di mana Allah Subhanahu Wa Taala mengutus Nabi Lut alaihi wasallam. Dan sebagian kata ulama bahwasanya Nabi Lut alaihi wasallam adalah anak saudara Nabi Ibrahim alaihi wasallam. Dan sempat juga Nabi Ibrahim alaihi wasallam mengajar Nabi Lut untuk menunaikan melaksanakan ibadah haji. Nabi Lut alaihi wasallam juga kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu-satunya seorang nabi yang berhijrah. Dia juga berhijrah atas perintah Allah dan dia membawa isterinya, iaitulah Nabi Lut alaihi wasallam. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkaitkan seperti mana sebagian sahabat berhijrah bersama isteri mereka masing-masing. Antaranya Sayyidina Utsman bin Affan, di mana dia berhijrah bersama isterinya, merupakan anak baginda Rasulullah, anak perempuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Nabi Lut alaihi wasallam juga berhijrah, yang mana dia berhijrah dengan isterinya, seperti mana yang telah disebut oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna arsalna alaihim hasiban illa ala Lut najaynahum bisahar. Seterusnya disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sesungguhnya kami, inilah Allah dengan kekuasaannya, telah membuskan pada mereka angin yang bersama dengan angin itu hasiban, yakni adanya batu-batu sehingga menimpa atas kepala mereka, diri mereka, illa ala Lut, kecuali atas keluarga Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Najaynahum bisahar, dan kami telah selamatkan mereka pada waktu sahar. Sahar ini dinisbahkan seperti mana sahur, yakni sebelum menjelang yang menyingsingnya fajar shadiq ataupun masuknya waktu subuh. Itu kalimah bisahar. Sehingga Nabi pun pernah memintakan kita untuk bersahar. Sahar ini sahur. Dan hanya Allah Subhanahu Wa Taala saja mengetahui mengapa Allah Subhanahu Wa Taala memilih akan pada waktu tersebut untuk menyelamatkan keluarga Nabi Lut alaihi wasallam. Dan kata ulama-ulama kita, kaum Sadum itu telah diberi tempoh oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk beriman. Apabila diingatkan kepada mereka tentang Allah, kekuasaannya, dan Nabi yang diutus oleh Allah itu Nabi Lut alaihi wasallam, lagi mereka membangkang, mereka sombong. Lalu Allah beritahu kepada Nabi Lut, ya Lut, aku memberi tempoh pada mereka dalam beberapa hari ini. Pergilah dakwah kepada mereka. Sekiranya mereka masih enggan untuk berdakwah, sekiranya mereka enggan untuk menerima dakwahmu, maka katakan kepada mereka, aku akan membinasakan mereka seluruhnya. Nabi Lut alaihi wasallam berulang-ulang menyampaikan kepada mereka atas perintah Allah Subhanahu Wa Taala, lalu mereka menolaknya dan mereka sombong dengan perintah tersebut, sehingga Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan Nabi Lut keluar pada waktu sahur
bersama daripada dengan ahli keluarganya, sehingga pada ketika itulah Allah Subhanahu Wa Taala juga kemudiannya membinasakan akan penduduk Saduk yang merupakan satu penduduk yang dinisbahkan Nabi Rasul yang diutus oleh Allah adalah Nabi Lut alaihi salatu wassalam, di mana Allah Subhanahu Wa Taala membinasakan mereka. Satu angin hasibat itu adalah satu angin yang membawa batu-batu sehingga mengenai mereka, dan batu yang mengenai mereka sehingga menyebabkan mereka juga seolah-olah mati menjadi batu. Maksudnya mengeras seperti mana batu juga. Itu yang disebutkan oleh ulama tafsir. Ni'matan min indina kadzalika najzi man syakar. Demikianlah kami memberi balasan pada orang-orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas nikmat yang telah diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ni'matan min indina adalah sebuah nikmat yang agung daripada Allah. Maksudnya yang menyelamatkannya dinisbahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadzalika najzi man syakar. Demikian itulah kami membalasi yakni kebaikan orang yang bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Oleh kerana itulah ulama kita mentakrifkan salah satu rukun pada syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah ketaatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan beriman pada para utusan Allah, para nabi rasul yang diutus buat mereka. وَلَقَدْ أَنْذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ. Dan sesungguhnya Nabi Lut alaihi salatu wassalam telah memberi peringatan kepada mereka tentang azab ataupun ancaman berupa azab daripada kami. Akan tetapi mereka mendustakan akan ancaman-ancaman buat mereka. Fatamarau bin nuzur, maksudnya mereka menolak, mendustakan. Bahkan mereka bersifat sombong terhadap apa yang telah disampaikan oleh Nabi Lut alaihi salatu wassalam. وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَنْ ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرْ. Dan disebutkan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan sesungguhnya mereka telah memujuk akan Nabi Lut alaihi salatu wassalam untuk menyerahkan akan doifihi. Doifihi adalah tetamu, yang mana dalam ayat yang lain, dalam surah yang lain, Allah Subhanahu Wa Taala memberi penjelasan dengan kisah ini. Maksudnya adalah Nabi Lut alaihi wasallam didatangi oleh para malaikat, tetapi dalam rupa laki-laki yang sangat tampan, disebabkan salah satu daripada kegemaran yang laki-laki penduduk Saduk, mereka lebih suka berlazat-lazat dengan laki-laki, lebih-lebih laki-laki yang daripada daerah, wilayah ataupun laki-laki pada orang luar yang tampan-tampan lagi lah, yang sangat mereka minat. Lalu mereka membujuklah Nabi Lut alaihi wasallam, ya Lut, sesungguhnya kami mengetahui kamu telah didatangi oleh tetamu yang tampan. Serahkan laki-laki itu, tetamu kamu itu kepada kami. Seolah-olah kata ulama-ulama mereka, kata ulama-ulama kita bahawasanya seolah-olah mereka itu memujuk Nabi Lut sehingga seolah-olah memaksanya untuk menyerahkannya. Fatamasna a'yunahu, lalu disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, fatamasna a'yunahum, lalu kami butakan mata-mata mereka. Fadhuqu 'adhabi wa nudhur, maknanya mereka yang datang memaksa Nabi Lut tadi terus dibutakan matanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah menyatakan, fadhuqu 'adhabi, maka rasailah akan azabku ini yang kusegerakan kepada kamu. Wa nudhur, dan begitu juga dengan ancaman yang aku sampaikan kepada kamu. Walaqad sabbahum bukratan 'adzabun mustaqir, dan sesungguhnya apabila menjelangnya pada hari esok
harinya, lalu mereka pun ditimpa dengan azab yang mustaqir, azab yang kekal. Maksudnya selagi mana tidak binasa akan penduduk kaum Sadum yang ingkar itu, selagi itulah azab Allah Subhanahu wa taala tertimpa kepada mereka secara berterusan, sehingga tidak ada siapa di antara mereka yang selamat melainkan sekadar Nabi Lut dan juga ada di antara ahli keluarganya. Fadhuku azabi wa nudhur, maka rasailah akan azabku dan juga peringatan daripadaku yang mana Allah Subhanahu wa taala ancamkan buat mereka di atas dunia lagi. Seperti mana juga Allah Subhanahu wa taala menyatakan datang Nabi Lut alaihi wassalam pada mereka, disebabkan antara Nabi Rasul yang dikurniakan ramai anak wanita adalah Nabi Lut alaihi wassalam. Perlulah kita ketahui bahawasanya ada di antara para Nabi, para Rasul, ada anak lelaki, ada anak perempuan, seperti mana Nabi Muhammad SAW. Ada juga Nabi-Nabi, Rasul-Rasul yang hanya diberi anak laki-laki, seperti mana Nabi Yaqub alaihissalam, Allah beri 12 orang anak pada Nabi Yaqub, tapi tidak ada anak perempuan. Ada juga Nabi Rasul yang tidak diberi anak oleh Allah Subhanahu wa taala melainkan seketika mana usia dah tua, iaitulah Nabi Zakaria alaihissalam. Allah Subhanahu wa taala beri anak padanya Nabi Yahya alaihissalam. Ada juga Nabi yang tidak ada anak, antaranya Nabi Yahya alaihissalam. Dan antara Nabi yang diberi ramai anak perempuan adalah Nabi Lut alaihi salatu wassalam. Lalu datanglah Nabi Lut alaihi wassalam pada mereka, wahai kaum Sadum, sesungguhnya kamu telah melanggar fitrah yang telah ditetapkan oleh Allah. Allah Subhanahu wa taala telah memberi kepada kamu pasangan daripada kaum wanita. Sekiranya kamu mahu, aku akan berikan, kahwinkan anak-anak perempuanku dengan kamu agar kembali dengan fitrah. Tetapi kaum Sadum tidak berminat. Dia lebih berminat antara laki-laki dengan laki-laki di antara mereka. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengingatkan lagi melalui dakwah Nabi Lut alaihi wasallam, disebabkan Allah Subhanahu wa taala telah menetapkan azab tidak akan berlaku melainkan setelah datangnya dakwah kepada mereka. Sekali lagi, selagi mana tidak ada dakwah sampai kepada mereka, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan azab. Wa ma kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Sekali-kali kami tidak akan mengazab sehingga terlebih dahulu kami mengutus rasul. Maksudnya datang rasul bagi peringatan, dakwah. Sekiranya mereka mengingkari, menolaknya, barulah Allah Subhanahu wa taala mengazab mereka. Dalam riwayat yang lain disebutkan seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala pada ayat ini, fatamasna a'yunahum, lalu kami butakan mata laki-laki yang memaksa Nabi Lut untuk menyerahkan para tetamunya, bukan seorang, beberapa orang. Ya, asalnya Nabi Lut alaihi wasallam pun tidak tahu, tapi dia hadir sebagai ujian buat penduduk Sadum agar menjadi satu hujjah. Allah Subhanahu wa taala tidak membinasakan penduduk Sadum itu, melainkan benar mereka lebih berminat di antara mereka laki-laki dengan laki-laki. Dalam satu riwayat disebutkan bagaimana Allah Subhanahu wa taala membutakan mata-mata laki-laki yang kufur itu pada zaman tersebut. Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat Jibril alaihi wasallam. Lalu Allah perintah, ya Jibril, dengan sayapmu pukullah pada mata-mata laki-laki yang memaksakan Nabi Lut untuk menyerahkan para tetamunya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebut, fatamasna a'yunahum, lalu mata-mata mereka pun dibutakan.
melalui malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Selain daripada itu, kata ulama-ulama kita secara umum pada ayat ini, kalau tidak dikaitkan dengan malaikat Jibril, terus Allah Subhanahu wa ta'ala membutakan akan mata-mata mereka. Mana terus dibutakan oleh Allah. Tak kala mana ketika mereka memaksa Nabi Lut alaihi wasallam untuk menyerahkan akan tetamu tersebut. Tetapi kisah itu adalah kisah yang terakhir buat kehidupan mereka. Disebabkan keesokan hari ini Allah Subhanahu wa ta'ala pun membinasakan mereka sehingga seluruh kaum Sadum tidak seseorang pun yang tinggal, melainkan hanya sekadar di antara mereka yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kalimat mustaqim juga dikaitkan terus menerus diazab buat mereka, sehingga tidak ada jalan buat mereka untuk menyelamatkan diri. Kemana mereka melarikan diri, di situlah azab akan sampai kepada mereka, iaitulah datangnya batu-batu yang menimpa mereka, sehingga mereka mati dalam keadaan kemurkaan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Jadi tanda pada hari yang ke-38. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.